gurunya tinggi, tidak kira berapa tinggi jawatannya ataupun sejauh mana dia. Sifat-sifat rajin, amanah dan berdisiplin perlu diterapkan dalam kalangan murid-murid supaya mereka dapat mengamalkannya dari awal lagi sehingga dapat menjadi budaya yang membawa kejayaan. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata, ketiga-tiga nilai itu perlu dipegang dan diamalkan seluruh rakyat Malaysia untuk kekal maju serta berjaya dalam bidang yang mereka ceburi. Beliau berucap merasmikan Majlis Sambutan Hari Guru Peringkat Kebangsaan kali ke-48 di Pusat Konvensyen Setia SPICE di Bayan lepas. Menurutnya, dasar pandang ke Timur masih ditekankan oleh beliau kerana negara-negara Timur yang maju seperti Jepun dan Korea disegani dunia bukan hanya kerana kemajuan yang dicapai mereka tetapi juga kerana tiga nilai itu yang disemai dengan semangat patriotisme. Anak-anak ini seringkali diserahkan ke tangan guru-guru pada usia yang masih muda, di waktu mereka masih mentah dan boleh dicorakkan mengikut acuan pendidik mereka.